Sempat. Okey. Wih, dah sempat tak payah ajar dah power lah. Right. So, gas law. First, tengok nama dia. Nama dia gas law. Bermaksud, ini hanya terpakai, okay, hukum ni. Right, hukum. So, dia ada beza. Kalau dalam fizik, hukum, prinsip, okay, law, principle, tu dua perkara yang korang selalu dengar. Prinsip, fizik. Teori, fizik. Hukum, fizik. Okay, apa beza dia? Okay, semua benda dia akan bermula dengan teori dulu. Maksudnya, kalau, okay, kita cuba recap balik lah secara gambar besar dia. So, bila kita belajar fizik, fizik is natural phenomena. Kita cuba memahami fenomena semula jadi. So, macam yang sains yang lain, bidang sains yang lain, semua akan bermula dengan observation lah, pemerhatian. Okay, pemerhatian, lepas tu orang akan buat hipotesis, okay, and buat eksperimen sebagainya. Okay, so dalam fizik, waktu peringkat dia punya hipotesis tu, kiranya dia ni lah, hipotesis kat situ dikira macam teori. Tapi kita nak cerita teori tu pun dia mesti ada, macam cakap, mesti ada dia punya, bukan macam boleh claim je, oh ni benda ni berlaku gini, tak boleh. Dia mesti ada satu benda yang kita, okay ni jadi macam ni, kaya macam ni, sorry, tu benda tu teori. Sebab waktu tu bila kita buat teori, benda tu belum ada proof, belum ada pembuktian, belum ada eksperimen. Itu dia hanya jadi satu teori. Okay, jadi satu teori. So, macam bila satu teori tu pula, okay, satu teori tu pula, dia mungkin akan menjadi satu prinsip, principle, atau dia boleh jadi law. Okay, beza dia apa? Kalau principle, dia bersyarat. Principle dia bersyarat. Contoh, korang belajar bab 2. Principle conservation of momentum. Prinsip keabadian momentum. Okay, ada syarat. Nak pakai tu ada syarat. Syarat dia, dia hanya terpakai, okay, pada objek yang berlanggar, and korang assume there's no external force. Tak ada daya lain. Kalau objek tu berlanggar, yang tu je force dia. So force yang lain tak wujud. So ada syarat. Ataupun korang, yang tu korang tak belajar, principle conservation of energy, prinsip keabadian tenaga. Okay, apa lagi ya? Yang korang belum belajar, tahun depan korang belajar, Archimedes principle, prinsip Archimedes. Korang belajar tahun depan juga Bernoulli principle, prinsip Bernoulli. Korang belajar tahun depan juga prinsip Pascal, Pascal principle. So prinsip ada syarat. Tapi bila kita kata hukum, law, dia tak ada syarat. Maksudnya memang dah dapat dibuktikan dia begitu. And selain daripada pembuktian secara eksperimen, dia boleh dibuktikan dengan data lah, matematik. Contohnya macam sebelum ni kita belajar apa? Hukum apa? Hukum apa yang korang dah belajar ni? Which law yang korang dah belajar sebelum ni? Hukum apa yang dah belajar sebelum ni? Sebelum chapter heat ni ke? Sebelum chapter heat? Sebelum chapter heat. Newton first law. Newton first law. Second law, third law. Third law. Lepas tu bab sebelum ni Kepler. Gravity? Kepler. Kepler, Kepler, hukum Kepler pertama, kedua, ketiga, okay, Kepler. So, bila melibatkan yang tu law, okay, law tu maksudnya dia dah memang gitu. Dia dah dibuktikan memang begitu. Macam Kepler. Kepler, Kepler yang ketiga, dia kata apa? Bila kuasa dua orbit, okay, orbital period tu kuasa 2 square root, dia akan berkadar terus directly proportional dengan radius kuasa 3. Okay, so dah memang memang gitu. Mana-mana planet pun macam tu. Bila period dia kuasa 2 ni memang macam tu. So dia tak ada, tak ada pula syarat, oh hanya bila planet kecil, hanya bila planet besar. Tak ada. Planet tu besar ke planet tu kecil ke, memang dia punya period, masa dia pusing matahari, dengan dia punya radius tu hubungannya adalah kuasa 2 berkadar terus dengan kuasa 3. So tu hukum, law. Dia memang macam tu. Sama juga macam kita nak cerita petang ni, gas law. So dia memang begitu. Untuk gas. Right? Untuk gas. So hubungan-hubungan yang ada kat sini
hanya terpakai untuk gas. So ada tiga law sebab ada tiga orang yang kaji different relationship. Okay, so korang dah tahu dia punya timeline tak sama. Maksudnya tak ada pula Boyle tu pergi pakat dengan Charles, pergi pakat dengan Gay, buat eksperimen kau kaji ni, kau kaji ni, kau kaji ni, tak. Okay, dia tak buat macam tu. Dia macam kebetulan Boyle kaji ni, Charles kaji ni, Gay kaji yang ni. Okay, so bila kita tengok satu-satu, bila cerita pasal gas, dia ada tiga perkara. First is P, which is a pressure. Kalau bahasa Melayunya tekanan. Ni korang belajar tahun depan. Yang lagi detail pasal pressure, pasal tekanan, belajar tahun depan. Dekat mana? Force and motion tu. Tak silap cikgu lah. Topik awal korang, topik pertama tahun depan. Topik pertama tahun depan. Yang buku dia belum keluar lagi. Buku tag belum keluar lagi. Cikgu tak tahulah macam mana korang punya buku tag nanti. Okay, V is volume. Bahasa Melayu isi padu. Padu tak padu, isi padu. Okay, T is temperature. Tem. Suhu. Alright. Ada tiga. Maknanya gas, dia ada pressure, dia ada tekanan. Dia boleh bagi tekanan. Dia boleh bagi tekanan. Right, contoh kalau kata yang ni tekanan yang tak kuat lah. Okay. Contohlah korang ambil apa tu? Hair dryer. Hair dryer. Okay, hair dryer korang tekan. Korang rasa angin. Angin tu apa? Tala dekat muka. Ambil hair dryer, tala dekat muka. So korang rasa that gas okay, langgar korang punya muka. So korang rasa pipi korang tu macam kena langgar tu sebab apa? Sebab that gas give you a pressure. So gas ada tekanan, ada pressure. And V volume, isi padu. Okay, yang korang belajar dalam kimia, macam mana gas punya volume? Ikut apa? Korang belajar dalam kimia. Volume of gas, follow apa? Follow shape of container. Ikut bentuk bekas. Kalau cikgu ada botol macam ni, okay, ni botol cikgu, bentuk dia gini. So dalam ni ada gas. So gas dia akan isi padu ni lah, this volume. Gas kat dalam ni. Right? So dia ikut bentuk bekas. Dia tak ada bentuk tetap. Solid dia ada bentuk tetap. Gas dia tak ada. Dia follow the container. And temperature, dia pun sebenarnya ada suhu. So gas pun sebenarnya ada suhu. Ada tiga perkara lah. Cuma dekat sini, orang berbeza-beza. Okay, yang pertama kita cerita Boyle dulu. Okay, Boyle. Boyle kaji apa? So Boyle kat sini, dia kaji what is the relationship between the pressure of gas, okay, gas punya pressure dengan volume of gas. Tu Boyle. So Boyle kaji pressure and volume. Okay, pressure and volume. Right. So dia punya gambar eksperimen. Kejap. So dia punya gambar eksperimen dekat alright. Lala sampai sekarang kita cikgu tak hantar buku dia kat korang kan. Aduh. Okay. Mana aku gambarnya? Tintin. Lambat pula respon. Ha, okey, kejap. Mana pergi ni? Okey, kejap. Gas law. Okey, ha, jumpa pun. Alright. Padam sikit. Hilang tak? Okay, hilang. Okay. So, mudahnya dia punya eksperimen kat sini adalah ginilah yang ni. Okay, yang belah ni cikgu ni dulu. Cikgu cuba padam mana yang boleh padam. Okay. So, dia macam ni. Ni korang ada piston.
Okay, korang ada piston. Cikgu cuba lukis ni lah kejap. Okay, kejap. Nak kena lukis bagi kemas sikit. Okay, contohnya ini ada syringe, picah gari. Syringe tu yang korang guna nak suntik ke, nak makan ubat ke. Orang takut ubat kadang-kadang dia pakai ni, dia bubuh dalam ni. Okay, syringe. So dalam ni ada air lah, udara. Ada air kat situ, ada udara kat situ. And then muncung dia, hujung tu kita sambung dengan tolok Bowden. Okay, Bowden gauge, Bowden gauge. So yang ni kita nak ukur pressure. Okay, Bowden gauge tu kita ukur pressure. Okay, so katalah mula-mula cikgu buat warna hijau kat sini. Kita belum tekan. So belum tekan bermaksud ruang ni besar. Okay, ruang tu besar. So ruang yang besar bermaksud gas tu ada higher volume, isi padu. Okay, volume. So dia punya ruang ni ada ruang yang besar. Okay, jadi bila ruang yang besar, dia senanglah nak gerak. Dia gerak, dia takkan langgar satu sama lain. Dia macam kalau contohnya, katalah korang ada 5 orang. Okay, 5 orang duduk dalam satu rumah. Okay, lepas tu seorang duduk, kiranya satu rumah kan. So semua orang boleh duduk kat dapur, kat ni. So tak adalah berlanggar. Tapi kalau 5 orang letak dalam toilet. So 5 orang tak toilet, maknanya tempat sempit. Korang gerak je langgar, gerak je langgar, gerak je langgar. Okay, so dalam keadaan sekarang, ruang dia besar, higher volume. So dia tak ada, dia low pressure. Pressure dia rendah. Okay, pressure dia rendah. Tapi bila kita tekan that piston, kita tekan. Okay, so bila kita tekan, sebagai contoh dia dah jadi ke dalam. Okay, contohnya gini. Kita dah tekan. Sekarang ruang yang tinggal dah kecil, lower volume. Bila dah sempit, okay, so yang banyak-banyak gas kat sini tadi akan lagi senang berlanggar. So dia akan efek kepada tekanan. So tekanan dia jadi tinggi. Okay, so dekat sini suhu kita tak ubah apa-apa. Kita hanya tukar volume and kita tengok efek kepada pressure. So bila dia tengok dekat situ, relationship dia adalah, daripada eksperimen tu, relationship dia adalah inversely proportional, berkadar songsang. Berkadar songsang, inversely proportional. Okay, so secara matematiknya, kalau inversely proportional, maksudnya pressure dengan volume tu dia atas bawah lah. Bermaksud bila volume dia rendah, pressure dia tinggi. Okay, atas bawah. Okay, so ini adalah relationship. Secara matematiknya ni relationship. Jadi kalau satu relationship nak jadikan equation, persamaan, so simbol ni, simbol relationship tu, so cikgu buat warna merah tu, kita akan gantikan dengan sama dengan K, constant, sama dengan pemalar. Okay, so sama dengan K darab 1 per V, dia jadi sama dengan K per V. Okay, so P, V. Algebra pula. Okay, so P darab V sama dengan K. So K kat situ adalah constant. So formula dia P1 V1 P2 V2. Okay, apa maksud constant? Sebagai contoh, kalaulah cikgu letak constant dia bernilai 20. Ni contoh je. Okay, constant dia bernilai 20. Okay, contohnya bila pressure dia rendah, sebagai contoh pressure dia 2, volume dia tinggi, contohnya volume dia 10. So kita akan dapat 20. Tapi bila kita increase the pressure daripada 2 naikkan jadi 4 contohnya, so dia kena darab dengan 5. Sebab bila 4 darab 5 baru jadi 20.
So 20 tu nilai constant. So kalau kita tengok apa yang jadi dekat pressure, pressure dia rendah, volume dia tinggi. Pressure dia jadi tinggi, volume dia turun. So hubungan kat situ inversely proportional. So kalau cikgu ambil nombor cikgu tu, jadikan dalam graf, dia akan jadi gini lah. Sebagai contoh, bila pressure 2, okay, contohnya pressure-nya 2, volume-nya 10. Okay. Bila pressure-nya 4, volume-nya 5. Ha, tu contoh dia. Dapat tak? Okay. Clear tak pasal hubungan tu? Yeah. Okay. So pertama, bila secara matematiknya inversely proportional, graph of inversely proportional berkadar songsang, dia bukan, dia tak sentuh tau. Maknanya graph dia tu memang tak sentuh paksi Y, tak sentuh paksi X. Yang ini korang dah tengok, dah belajar dalam bab 1. Ada dekat textbook korang, dekat depan bila belajar graph. Graph inversely proportional berkadar songsang, dia tak sentuh paksi Y, tak sentuh paksi X. Okay, kena careful, because sometimes yang jadi problem adalah kalau contoh dia buat macam ni, korang tertipu. Okay, dia cuba perangkap, dia buat gini. Pressure, volume, lepas tu dia buat graf macam ni. Dia sentuh dekat paksi Y tu. Yang ni bukan inversely proportional. Bukan. Okay, ni bukan. Yang ni decreasing, berkurang. Okay, as volume increase, ini as volume increase, pressure decrease. Bukan inversely proportional, bukan berkadar songsang. So berkadar songsang ni mesti tak sentuh paksi Y, tak sentuh paksi X. Okay. And secara matematik juga, kalau kita buat 1 per V, kita akan dapat graf ni. Okay, graf dia jadi berkadar terus. Tapi dia mesti 1 per V. Alright. Macam mana tu cikgu? Okay, cikgu tunjuk kat sini. Kita ambil nombor yang cikgu letak tadi. Okay, nombor tadi pun cikgu main peak je. Maksudnya tadi ikut kita punya ni, volume dia. Okay, cuba buat macam ni je lah. Okay, volume dengan pressure. Bila volume dia 5, pressure dia 4. Bila volume dia 10, pressure dia 2. Okay, sekarang kita buat satu lagi kotak sebagai contoh. Kotak dia 1 per V. So 1 per V dia akan jadi 1 bahagi 5. 1 bahagi 5 dia jadi 0.2. 1 bahagi 5 0.2. Tapi 1 bahagi 10 0.1. Okay, 1 bahagi 10 0.1. Maksudnya bila cikgu nak buat graf, right, bila pressure dia 2, okay, bila pressure dia 2 ni ha, pressure dia 2, 1 per V dia 0.1. Okay, so bila pressure dia 4, 1 per V 0.2. Ah, gitu. So cikgu tunjukkan perkaitan graf tu sekali. Okay, supaya korang nampak matematik mudah lah. Nombor dia takkan jadi 2 dengan 10 tu. Nombor tu kecil sangat. Tapi nak menunjukkan matematiknya. Matematiknya macam ni. Alright. And dia punya constant bukan 20. 20 tu untuk memudahkan korang je. Okay. Dapat? Untuk cikgu, value constant ni tu tetap ke dia ikut soalan? Dia ikut soalan. Maksudnya ada guess. Macam mana nak cakap? Tetap ke? Dia ikut guess lah. Tetap tu ikut guess. Ikut guess tu. So contohnya satu jenis guess ni,
bila pressure dengan volume dia darab dapat 100. So constant dia kekal 100 lah. Tapi kalau gas lain, mungkin dia punya pressure tu lagi tinggi dari tu, macam tu. So dia bukan tetap untuk semua gas, tak. Dia tetap ikut jenis gas. Okay, dia tetap ikut jenis. Cuma kat sini nak mudahkan korang, cikgu letak constant dia 20. Okay, untuk ni mudahkan constant ni cikgu letak 20. Right, so tu matematik dia. Supaya korang nampak dia punya hubungan tu, yalah, senanglah sikit untuk korang faham kan. Nombor kecil-kecil, nombor besar-besar kan pelik pula. Tu nombor kecil-kecil. Okay, tu untuk balls. Habis, balls. Okay, so sekarang ada dua law yang melibatkan temperature. Melibatkan temperature. Satu, Gay-Lussac dan juga Charles. Okay, Gay-Lussac dengan Charles. So, Gay-Lussac dengan Charles, dia kaji lain-lain lah. So, Gay dia kaji hubungan antara pressure and temperature. Tapi kalau Charles, dia kaji volume and temperature. Maksudnya tukar suhu, apa jadi dekat volume? Tukar suhu, apa jadi dekat pressure? So dia ada different kat situ. Okay, dia ada different kat situ. Tapi yang sama dia adalah dua-dua hubungan dia directly proportional. Tu je yang sama. Directly proportional. Okay, directly proportional. Okay, Charles pun directly proportional. Berkadar terus. Okay, dua-dua berkadar terus. Perbezaan dia cuma kalau G yang dikonstantkan, yang dia kontrol supaya kekal sama tak berubah adalah volume. Volume dia kekal sama. Okay, tapi kalau Charles yang dia kontrol supaya tak berubah adalah pressure. Pressure dia kontrol bagi sama. Lepas tu tengok apa jadi dekat volume. Okay, kalau gear pula dia kontrol volume bagi sama, apa jadi dekat pressure, right? So, cikgu tunjuk matematik dulu. Sekarang kita tengok dia punya eksperimen. Okay, so dia punya matematik sama, dua-dua. Sama je. Bezanya kalau G, korang akan letak P dekat belah kiri. Tapi kalau Charles, korang letak V dekat belah kiri. Okay, so bila dia directly proportional, berkadar terus, bermaksud dia P dengan T tu sebaris. Kalau tadi inversely proportional, atas bawah. Ini berkadar terus, directly proportional, satu baris. Okay, so ni pun sama, directly proportional, so satu baris. Okay, simbol ni simbol relationship. Nak tukar jadi equation, kita gantikan sama dengan K. Tu matematik. Cuba tak pasti, korang dah belajar ke topik ni? Dia topik apa? Nama dia Allah. Cikgu tahu dalam math lah, math biasa. Tapi tak pasti korang belajar form 4 ke form 5, yang tu cikgu tak sure. Sebab syllabus kan dah tukar-tukar susunan kan. Tapi yang pasti ada tajuk ni. Ada tajuk ni. Relationship, kalau nak tukar, dia jadi sama dengan K. Okay, so korang pun letaklah sama dengan K. Okay, sama dengan K. Cuma tinggalkan K tu, T bawa ke bawah. Okay, sama juga yang belah kanan ni. Tinggalkan K tu, T bawa ke bawah. Right. So maksud dia kat sini sama juga. Constant ni. Contoh. Contoh katalah cikgu letak nilai constant dia sebagai contoh ambil nombor berapa letaklah 5. Okey, cikgu letak constant dia 5. Okey, 5. So 5 tu bermaksud gini. Kalau contoh cikgu ada pressure 10, waktu tu temperature dia 2. Okey, 10 dengan 2. Sebab 10 bagi 2, korang akan dapat 5. Alright. Belah kanan tu katalah cikgu tambah temperature. Tambah temperature dia jadi berapa kan? Okay, temperature jadi 4. Berapa bahagi 4 dapat 5? Okay, berapa bahagi 4 dapat 5? Jadi MC 5. Okay, so 20. Alright. So 20. So 20 bagi 4, 5. 20, 10 bagi 2, 5. Okay, beza dia macam ni. Waktu yang mula-mula, temperature dia rendah, 2. Pressure dia pun rendah, 10. Okay, tapi korang tinggikan temperature, 4.
pressure dia pun tambah 20. Gitulah lebih kurang matematik hubungan dia. Okay. Sama sekali lagi, 5 tu main petik je. Cuma main petik je bubur 5 supaya korang nampak hubungan dia. So when temperature is low, higher pressure. Temperature is low, lower pressure. Temperature is high, higher pressure. So hubungan tu sama jugalah dengan yang belah kanan. Bezanya yang belah kanan, volume and temperature. Pressure dia constant. Kalau yang belah kiri ni, pressure and temperature. Oops. Mana ni kata sebab ni. Okay. Yang belah kiri is pressure and temperature. Gay-Lussac's law tadi. Tapi dua-dua hubungan dia directly proportional. Kejap. Dua-dua directly proportional. Okay, dua-dua directly proportional. Okay, last part sebelum kita pergi soalan. Pressure law and Charles law. Hukum tekanan, Gay-Lussac's law, pressure law. Nama lain dia pressure law lah. Gay-Lussac's law and Charles law. Dua-dua tu, dia melibatkan temperature. So, bila melibatkan temperature, don't forget to change to SI unit. Apa SI unit temperature? SI unit of temperature is Kelvin. So, mesti tukar Kelvin. Wajib. Sebab tu cikgu buat hashtag. Temperature must change to Kelvin. Wajib. Macam nak tukar Kelvin? Ingat balik. Bukan tambah wajib. 273. Tambah 273. So, degree Celsius tu kena tambah 273. Yang ni dia takkan bagi tau. Korang yang kena faham sendiri. Korang yang kena tahu sendiri. Kena tambah dengan 273. Kalau nak tukar, jadi Kelvin. Okay. So, graf dia, dia ada trick sikit. Okay, graf dia, dia ada trick sikit. So, sama ada Gay-Lussac's law ataupun Charles law. Okay, kat atas ni terpulang lah. Kalau letak pressure, dia jadi Gay-Lussac's law. Kalau dia letak volume, dia jadi Charles law. Okay, tak kisah. Yang penting hubungan dia directly proportional. Dia akan bermula kosong kalau temperature tu Kelvin. Kalau temperature tu Kelvin. Tapi kalau dia negatif 273 degree Celsius, dia akan mula negatif 273. Okay. So yang kena faham, 0 Kelvin adalah sama dengan suhu negatif 273, which is tak ada lagi dekat dunia ni tempat yang suhu dia negatif 273. Tak ada. Okay. Tapi kalau suhu ni dicapai, what happen? Apa yang jadi adalah gas tak ada. Maksudnya gas dia, beku. Gas beku. Volume dia kosong, pressure dia kosong. Okay, maknanya pada kosong Kelvin ataupun pada negatif 273, gas tak wujud lah. Gas tak ada, pressure tak ada, volume dia pun tak ada, dia tak diisi padu, dia tak ada. Dia tak ada. So dia tak ada pada suhu negatif 273. Bahasa mudahnya, boleh ke dalam dunia ni, dalam dekat bumi ni tak ada gas? Tak. Tak boleh lah. Sebab kalau nak gas tu tak ada, kena suhu negatif 273, which is kalau korang pergi kutub pun tak sampai suhu tu. Maknanya masih ada gas dekat kutub, masih lagi orang boleh bernafas, masih lagi boleh hidup. Cuma sejuk lah, kita tak boleh hidup tu sebab bukan tak boleh nafas, tapi yalah, sejuk kan. So pressure dia lain. Cuma ada, gas tu ada. Alright. Tu dia punya konsep, habis. Alright. Bila melibatkan soalan, kena bezalah, kena bezalah which law, hukum apa. Okay. Eksperimen, lupa pula. Eksperimen dia kena. Okay, ni tadi okay, ni kita tengok Charles dengan Gay-Lussac's law. Tengok Charles dulu lah, Charles. Okay, sekarang cikgu tunjuk dalam gambar apa? Gambar yang soalan lagi cantik lah. Ni gambar cikgu lukis. Okay. So alright. So gambar dia macam ni. Korang ada beaker and inside the beaker korang letak air. Okay, korang letak air. And then korang panaskan lah. Bawah ni api. So kita panaskan air. Panaskan air tau. Okay, kita panaskan air.
And dalam air tu kita letak satu dia panggil apa tu, capillary tube. Ini cikgu tak label yang warna biru ni. Yang warna biru ni is capillary tube. Tube capillary. Okay, tube capillary. Okay, tube capillary ni dia macam, macam mana cakap? Dia macam korang bayangkan macam straw yang Lucina. Straw yang Lucina. Tapi dia, dia straw ada lubang. Ni dia tak ada lubang lah. Maksudnya lubang dekat bawah tak ada lubang, atas dia ada lubang. Ah, macam tu. Okay, atas ada lubang, bawah tak ada lubang lah. Dia macam tube, tube. Okay, so lebih kurang macam ni lah. Ha, ni lah. Ha, ni tube. Okay, lebih kurang macam tu. Capillary tube. Ada, ada bekas macam tu. Okay, dalam tube tu kita letak apa? Dalam tube tu kita letak sulfuric acid. Acid sulfuric. Ataupun kita akan letak paraffin. Paraffin oil. Minyak lah minyak. Minyak paraffin. Okay, paraffin oil tu nama lain dia minyak paraffin. Oops. Oh, sudah. Kejap. Cikgu punya OneNote ni dia, dia memang macam tu sikit. Tak tahulah kenapa. Mungkin dia dah berat. Banyak sangat. Semua nota cikgu campak kat situ. Nota lah, apalah bahan semua. Conteng-conteng semua kat situ. Okay, kejap. Cikgu buka sekali. Okay. Ha. So, dekat dalam ni, dalam tube tu, kita letak sulfuric acid ataupun paraffin. Paraffin oil. Okay. So, air kat sini water eh. Bukan air, water, water, air. So letak air. So kat mana gas dia? Persoalan dia kat mana gas dia? Gas dia ada dalam ni. Ini, ini dia punya acid sulfuric dia dekat bahagian bawah ni. Dekat bahagian bawah tu dia panggil trap air. Trap air ataupun udara terperangkap. Udara gas lah. Okay, udara adalah gas. Okay, udara adalah gas. Okay, belakang tu ada pembaris. Pembaris tu tujuan dia kita nak ukur berapa tinggi sulfuric acid tu naik. Berapa tinggi sulfuric acid tu naik. Okay. So, berapa tinggi sulfuric acid tu naik. So, dalam kes ni. Okay. So, cikgu tunjuk ni dulu. Mula-mula, okay, cikgu pakai warna, pakai warna purple boleh. Okay, macam ni. Mula-mula, paraffin oil tu dekat bahagian ni lah, sini. Cikgu padam sekejap. Ataupun apa tadi? Allah terpadam semua. Okay, mula-mula dia duduk sini. Okay, dia duduk kat bawah ni. Jadi, volume macam nak kira volume. Okay. So, volume macam korang tahu, volume matematik korang belajar. Area, length times length times length. Kira volume. Length times length times length. Tapi sebenarnya area, kalau kita belajar area, A, area. Area is length times length. Length times dengan length. Okay, panjang darab lebar macam tu. Kalau isi padu panjang darab lebar darab tinggi. Okay, so satu lagi cara nak cari volume adalah area, A area darab dengan length lah. Area darab dengan length. Okay, ni cukup padam dulu. Okay. Alright. Okay. Okay, sekejap. Tulis balik. So volume bersamaan area darab dengan length. So dalam bekas ni, dalam tube capillary ni, area dia kita tak ubahlah sebab area dia kalau bentuk bulat tu, ha, ni lah area dia. Ha, okay. Area bulat darab dengan panjang, darab dengan length, dapatlah volume. So area dekat sini kita tak boleh ubah. Area kat situ constant, tak diubah. Okay, tak diubah. Yang berubah adalah length. Okay, length. Maksudnya, mula-mula, contohnya warna hijau ni, mula-mula ini dia punya length. Okay, dia punya length. Jadi bila kita panaskan, panaskan dia akan naik ke atas. Okay, sulfuric acid tu naik ke atas. And then length dia dah bertambah. Dia naik lagi tinggi. So bila dia naik lagi tinggi, length bertambah, efek kepada volume. So volume dia pun bertambah. So jadi kita tengok, eh macam mana dia punya length boleh bertambah? Macam mana volume dia boleh bertambah? Bila kita
tambah temperature. Okay, bila tambah temperature. Okay, macam tu cakap korang. Temperature dia bukan boleh main tambah macam tu je. Dia bergantung pada, bergantung kepada heat. Bergantung kepada haba. Bergantung kepada heat. So dalam kes ni, kita bukan panaskan terus tube tu. Tak, itu tak panaskan tube tu. Kita panaskan air. Okay, kita panaskan air. So air akan heat up. So air yang transfer heat, pindah haba, pergi dekat tube. And then dia punya apa? Dia punya sulfuric acid tu naik ke atas. So nak tahu berapa temperature, that's why kita ukur guna termometer. Okay, kita ukur guna termometer. Contohnya kita panaskan selama 5 minit. Okay, kalau 5 minit banding dengan korang panaskan 10 minit, mana lagi panas? Yang korang panaskan sekejap ke korang panaskan lama? Panaskan lama. Panaskan lama, logik dia, panaskan lama. Jadi lagi lama korang panas, lagi tinggi temperature, lagi tinggi sulfuric acid tu naik. So dapatlah hubungan dia directly proportional. Okay, ni untuk Charles Law. Okay, Charles Law. Right, sekarang kita tengok gambar lagi cantik lah. Ni gambar ringkas. Okay, so next one will be pressure law ataupun Gay-Lussac law. Okay, kalau Gay-Lussac, kita nak kena samakan apa? Kita kena samakan volume. Sebab yang ni volume constant. Kalau yang tadi pressure constant, so yang ni volume constant. So kita nak ukur apa? Temperature dengan pressure. Pressure ukur pakai Bowden gauge, tolok Bowden. Okay, macam mana dia nak samakan volume? So dia simpan, maknanya dia gunakan satu bekas yang bentuk tak berubah. Bentuk tak berubah. Yang tadi dia letak sulfuric acid tu supaya benda panjang dia berubah, volume berubah. Yang ni volume tak berubah. Sebab bekas ni memang bekas dia gini bentuk dia. Dia tak tukar bentuk. Bentuk dia tak berubah. Bentuk dia kekal sama. So bentuk dia kekal sama, maksudnya volume dia kekal sama. Okay, volume dia kekal sama. So dia bagi temperature, panaskan air, and air pindahkan kepada gas kat dalam that kelalang tu. Okay, that apa, flask. Okay, so dia langgar-langgar-langgar, gas tu berlanggar-berlanggar, makin banyak berlanggar, so pressure dia pun akan bertambah. So yang ini untuk Gay-Lussac law. Okay, higher temperature, dia tengok lagi lama dia panas, Bowden gauge tu baca lagi tinggi, lagi tinggi, lagi tinggi. And temperature dia kita ukur guna termometer lah. Okay, tu untuk dua law. Settle guys tu. Right. So kita pergi tengok soalan konsep kejap. Kalau SPM ada tak? Ambil SPM dulu lah, SPM tu betul. Okay. Alright. So kita pergi beberapa soalan lah. Okay, yang ni nanti jap. Yang ni 25 nanti kita ambil yang ni. 26. Okay, tengok 26. 26 dia tanya, which graph show a correct relationship between volume. Okay, korang boleh tengok kat sini je. Tak, kalau buku pasir korang tak ada kot. Tapi tak apa, korang tengok kat sini. So between volume and temperature. Okay, kalau nak tahu which law, pertama step dia, dia punya apa, tips, sentiasa buat segitiga. Okay, korang buat segitiga. Eh, masa jadi gitulah. Cikgu dah tukar pen dah. Okay, pakai pen biru. Okay, buat segitiga. Macam tu. Letak P belah kiri, V belah kanan, temperature kat bawah. Okay. And then atas, dia G belah ni, G atas boil, dan ni Charles. Right. So kita ambil satu-satu lah. Maknanya kalau boil kita ambil belah atas, P1 V1 sama dengan P2 V2. Okay. Kalau nak ambil Charles, ambil belah sebelah Charles tu, V dengan T, V1 T1, V2 T2. Okay. Kalau G pula, korang ambil yang belah kiri, P2
P1, T1, P2, T2. Okay, tu formula. Tapi sekarang dia kata graf. Okay, macam Encik terang tadi, yang ada melibatkan temperature ada dua, G dengan Charles. So kalau temperature, tolong tengok. Nak tengok apa dulu? Part C, Y. Okay, tengok part C, Y dia. So, part C, X dia. Part C, X dia Kelvin ke degree Celsius? So dekat sini part C, X dia degree Kelvin. So part C, X dia Kelvin. So bila part C, X dia Kelvin, bermula daripada kosong. So jawapannya ayam. Macam itulah kita nak tahu. Okay, kalau yang C ni tak boleh jadi jawapan. Sebab yang C ni tak sentuh part C Y, tak sentuh part C X. Ni hanya untuk inversely proportional. Oh, inversely proportional. Hanya untuk nak nak kertas. Okay, sorry. Okay, inversely proportional. So jawapan C tu hanya untuk boil. Boil je inversely proportional. Okay, A tu boleh jadi gay, boleh jadi Charles. Sebab A tu directly proportional. Kalau cikgu gantikan V dekat atas ni, cikgu ganti dengan pressure, lepas tu cikgu buat PA Pascal, dah dapat GLU-sex pula. Okay, tu graf. Okay. Tadi kira-kira mana ya? Kira-kira tadi atas dia. Okay, contoh yang ni. So kita tengok yang ni dulu. Diagram show an A-type cylinder with a piston. Okay, ni lebih kurang macam cikgu ajar yang syringe tadi. Picak gari tu, lebih kurang lah. So dia ada piston. A force is applied onto the piston to produce a pressure. Okay. So kat dalam ni ada gas. Okay, ada gas. So kalau kita tekan, sebab pressure tu sebenarnya force bahagi area. Tapi ni korang belajar tahun lepas. Maksudnya kan dia bagi force kat bawah ni, dia tolak force ke bawah, and inilah area dia. So bahasa mudahnya, makin dia tekan tu, sebenarnya dia tambah pressure lah. Dia makin tekan ke bawah, tambah force, sebenarnya dia tambah pressure. So kat sini, kalau dia turunkan, bermaksud pressure dia dah tinggi. Contohlah dia turun ke bawah ni. Ke bawah ni bermaksud pressure dia tinggi. Okay, so apa yang jadi? Apa yang jadi? Dalam ni volume dia berkurang. Okay, tapi kita tak ukur volume. Sebab volume kita boleh ukur dengan area darab dengan length. So secara automatiknya kita tak ukur volume secara direct. Kita ukur length. Bila length dia berkurang, volume dia ikut kurang lah. Kenapa ikut kurang? Sebab luas ni, area, okay, luas silinder ni kekal sama. Area silinder tu tak ubah. Yang diubah adalah length dia. Makin pendek length, makin rendah volume. Makin panjang length, makin besar volume. Okay, volume. So dia tanya, apa hubungan antara pressure dengan length tu? So length tu sebenarnya mewakili volume. Okay, length tu sebenarnya mewakili volume. So apa hubungan dia? So hubungan dia inversely proportional, berkadar songsang. Okay, berkadar songsang. So jawapannya adalah C. Jawapan dia C, berkadar songsang, inversely proportional. Bahasa mudahnya ni soalan Boyle's law, hukum Boyle. Okay, tu contoh soalan graf lah. Soalan graf suka keluar. Okay, soalan kira-kira sekejap. Soalan kira-kira yang tadi 25 tu. Mana ke tadi? Ke atas. Soalan kira-kira yang ni. Okay, kalau soalan kira-kira sama juga. Korang dah tahu formula mana? So untuk tahu formula mana, kena tahu which law. Okay, macam nak tahu which law? Tengok maklumat yang ada. Sebab kalau PV, Boyle's, VT, Charles, PT, Gay-Lussac law. So korang baca dulu which law.
Okay, baca dulu tengok maklumat. And then which law. Okay, kita garis maklumat yang ada. Kita ada at 27 degree Celsius. Ni temperature. Okay, temperature ada dua law je. Okay, kita baca dulu. A balloon is used in a weather forecast has a pressure of 100 kilopascal. Has a pressure. Okay. As the balloon reach certain altitude, the pressure decrease. Pressure decrease. What is temperature? Okay. Dari perkataan-perkataan ni, kita dah boleh tahu dah patutnya. Law apa? Okay, which law? Gay-Lussac. Gay-Lussac. Okay. So, this is Gay-Lussac's law. So, Gay-Lussac's law, apa formula dia? Kalau Gay-Lussac's P1 over T1 equals P2 over T2. Okay. Cuba masukkan. So, 1 contoh kat sini. Okay. P1, T1, P2, T2. Okay, cikgu pakai warna hijau. P1, warna hijau. And 2, untuk 2, maklumat warna merah. Okay, yang ada satu je. Dia nak tanya temperature. So, bahasa mudah dia nak tanya T2. P1 tu cikgu buat warna hijau. T1 pun warna hijau. Okay, kita nak cari T2. Alright. Try cikgu. Emilia dapat dah 24. Emilia 24.3. Danisha negative 3. Udah ada dua jawapan pula dah. Mana satu? Okay, kita tengok yang lain pula. Ariana. Okay. Maira. Husin, tengok apa jawapan. Okay, sekejap cikgu nak ambil air. Korang kira dulu. Sekarang cikgu letak dia punya jawapan. Okay, yang lain? Yang lain tak tahu jawapan lagi. Saya dapat negative 3. Negative 3, Amin dapat negative 3. Okay, negative 3 dua orang. Danisha, Amin, Emilia. Siapa nak geng dengan Emilia? Cepat-cepat. Siapa nak geng dengan Emilia? Ariana tak nak geng? Okay. So, jawapan dia yang mana? Ada dua jawapan tu. 24.3 ke negative 3? Okay, jawapan dia negative 3. Saya tukar negative 3. Oh, okay. Dia tukar pula. Alright, boleh. Negative 3. Kenapa negative 3? Macam cuk terang tadi. Gay-Lussac's law dengan Charles law. Tukar jadi Kelvin. Wajib. So, contohnya kat sini 100 kilopascal. Tu tak ada apa-apa. Biar je 100 kilopascal. Cuma temperature tu tak nak 27 degree. So, dia jadi 27 tambah 273. Okay, lepas tu sama dengan 90 kilopascal. And kita nak cari T2. Okay, so matematiknya darab silang. So T2 sama dengan 90 darab 300 bahagi 100. Okay, so cikgu tunjuk unit dulu. 90 kPa bahagi 100 kPa darab 300 Kelvin. So kilopascal boleh potong, sama. So tinggallah T2 dia jadi 270 Kelvin. Kelvin, jawapan dia degree Celsius. So nak dapat degree Celsius, tolak balik 270, tolak balik 273 to get degree Celsius. So korang akan dapat
negative 3 degree Celsius. Okay, so itu logik. Sebab apa? Dekat kawasan yang lagi tinggi memang lagi sejuk. Sebab tu korang pergi Cameron Highland, Genting Highland. Okay, higher altitude, kawasan tinggi dia memang sejuk. Secara fiziknya dia memang sejuk. Walaupun dia rapat dengan matahari, lagi tinggi lagi dekat dengan matahari orang kata kan, tapi dia lagi sejuk. Bukan sebab matahari tu rapat, tapi sebabkan gas dah kurang. Okay, gas dah kurang. Ikut Charles, ikut Charles Law pula. Charles Law kata lower temperature, lower volume. Maksudnya dekat atas, gas yang ada dekat bahagian atas, bila pergi kawasan tinggi, gas dia dah berkurang. Okay, gas dia berkurang. Okay, contoh pergi Everest. So kalau korang pergi Gunung Everest, Gunung Everest lagi susah nak bernafas. Sebab apa? Sangat tinggi. So dia punya pressure dia rendah. Pressure dekat atas tu rendah, suhu dia rendah. Okay, suhu dia rendah. So dia sejuk tu and pressure dia pun rendah. Okay, volume udara itu pun rendah. Right, so jawapan dia negatif 3. Tak ada. Settled. Okay, next one. Yo. Kenapa kalau kita pakai Celsius tak dapat jawapan sama? Sebab kalau Celsius, dia macam ni. Kalau yang kilopascal tadi, contoh kalau korang tukar 90 kilo, kilo tu ribu. So korang buat 90 ribu pascal dengan 100 ribu pascal. Ini kalau korang potong pun sama sebab dia kosong-kosong. Okay, nak tukar boleh, tak tukar boleh. Untuk yang kilopascal tadi. Okay, tapi kalau degree Celsius dengan Kelvin, sebab dia punya perubahan tu tambah 273. Dia bukan nombor yang, bukan nombor yang macam cakap lah, macam liter, mililiter. Yang tu, yang tu darab 1000. Yang ni, yang ni nombor dia tambah 273. So kita kena tambah. Kalau yang nombor lain tu korang tak tukar ke, tukar. Sebab at the end bila potong sama. Tapi yang ni kalau kita potong tak sama. Okay, maksud cikgu, kalau korang buat contohnya okay, macam mana cakap? Okay, 27 degree Celsius bahagi dengan 30 degree Celsius sebagai contoh. Cuba buat Kelvin. Kelvin dia 27 campur 273 bahagi dengan 30 campur 273. Okay, nilai dia tak sama. Maksudnya, kalau korang buat ni 300 sama dengan 303. Cuba kita bahagi, dia tak sama. Kalau 27 bahagi 30, korang dapat 0.9. Tapi kalau 300 bahagi 303, korang dapat 0.99. Dia lain. Ya? Yeah. Okay. Dia tak sama. Sebab tu kena tukar. Ni kalau nombor kecil, kalau beza dia besar, dia takkan sama. Tapi kalau 90 bagi 100 dengan 90,000, dia macam ni lah. 9 bagi 10, 0.9. Tapi kalau korang buat 900 bagi 1000, still 0.9. Dia nombor tu sama. Tapi yang ni dia tak sama. Dia takkan sama. Sebab tu kena tukar Kelvin. Okay. Tu kena tukar Kelvin. Okay, right. Faham. Yang selalu dia tanya kalau SPM setakat ni lah, yang silibus dia ada, memang dia suka tanya, dia suka tanya pressure law. Dia suka tanya pressure law. Reason dia sebab dia tahu korang tak tukar Kelvin. Ni contoh sekali lagi 2015. Okay. Sekali lagi 2015 soalan 28 tu. Korang boleh tengok dia bagi, dia ada tayar, tayar, tekanan tayar, tekanan tayar, gas dalam tayar bagi pressure dekat tayar 200 kilopascal. Okay, 200 kilopascal. Pada suhu 30 degree Celsius. Okay. And then after a long journey, the temperature of tire increase to 60. Lepas dia dah jalan, tayar dah bergeser dengan jalan. Okay, friction kan? Macam korang gosok tangan lama-lama jadi panas. Sama juga, tayar bergeser dengan jalan, bergeser dengan jalan, tayar pun panas. So dia kata lepas dia jalan, suhu dia naik je 60. So 60 ni kenapa suhu dia boleh naik? Because of the friction, geseran tu. Okay, soalan dia berapa pressure dia pula? Sekali lagi, Gay-Lussac's law. Still dia tanya Gay-Lussac's law. Gay-Lussac's law antara popular lah kalau SPM.
Sebab dia tahu korang tak tukar Kelvin. So reason dia sebab korang tak tukar Kelvin. Selagi ramai tak tukar Kelvin, memang dari dulu, kini dan insyaAllah selamanya soalan ni suka masuk. Okay, so kita buat yang ni. Ni cikgu dah ajar tadi, so sama je. Kesalahan dia kalau, okay, formula dia P1, T1, gay Lussac's law, P2, T2, kena boleh differentiate. Korang tahu ini gay Lussac's law. Itu adalah objektif nombor 1. Okay, objektif nombor 2 adalah korang kena tahu mesti tukar Kelvin. So waktu 200 kilopascal, kilopascal tak apa sebab nanti kilo-kilo tu potong. So kita boleh bubuh je 200. Okay, tapi temperature tak boleh. 30 campur 273. Okay. And suhu akhir itu pun tak boleh. Tak boleh ambil 60. Dia kena ambil, kena tambah dengan 273 juga. Okay, cuba cari berapa pressure akhir dia. Secara logiknya mestilah lebih tinggi. Okay, secara logiknya mesti lebih tinggi dari 200. Sebab ikut hukum dia kata apa? Hubungan dia is directly proportional, berkadar terus. So kalau temperature bertambah, pressure dia mesti wajib bertambah. Pressure dia tak boleh kurang. So pressure dia kena tinggi daripada 200. Okay, pressure dia kena tinggi daripada 200. So berapakah pressure dia tu? Jawapan A cikgu pangkah siap-siap lah. A tu dah tak mengikut hukum. Hukum kata mesti temperature bertambah, pressure bertambah. So A boleh pangkas siap-siap. Okay, so jawapan dia adalah 219. Okay, 219. 200 bahagi 30 tambah 273 sama dengan P tak tahu, 60 tambah 273. So korang dapat pressure dia 219.8 kilopascal. Dapat jawapan. Itulah contoh dia. Okay, untuk SPM. Alright. Okay, ni gambar. Korang bagi tahu dulu kat cikgu. Ada tolok Bowden, Bowden gauge, maknanya itu ukur pressure. Lepas tu ada piston, ada syringe, ada pecah gari, ada air. Which law? Tak ada api. Tak ada api maknanya tak ada ubah temperature. So which law? Okay, Boyle's law. Alright. So that one is a Boyle's law. So Boyle's law, mana soalan ni? Oh, soalan ni page sebelah. Sekejap. Ini sebelah. Okay. Tu baca soalan dia. The reading of the Bowden gauge. Korang sebut gauge ke gauge? Cikgu tak pasti. English dia apa yang betul? Bowden gauge ke Bowden gauge? Bowden gauge. Gauge. Ada gauge, ada gauge. Kena tanya, nanti kita check dekat Google. Google yang cakap tu. Okay, so tolok Bowden, bahasa Melayu dia B-O-U B-O-U-R. Selalu tersilap, kadang-kadang tersilap tu B-U-O. Okay, B-O-U-R, nama orang. So Bowden gauge, when the volume of air in the syringe is 40 cm³. Okay, yang ni tak ada apa-apa nak tukar Kelvin ke apa, tak ada. Sebab ni Boyle's law. So pressure dia dah bagi, volume dia dah bagi, and then reading of volume dia 10. Okay, dia tanya berapa bacaan pressure yang baru. Okay, so formula dia jangan lupa. This one is Boyle, P1 V1, P2 V2. Right. Selalu student ni, cikgu sentimeter cube tu nak kena tukar tak jadi SI? Sebab unit SI sepatutnya meter cube. Okay, korang rasa nak kena tukar ke tak payah tukar? Nak kena tukar ke tak payah tukar? Okay, kita nak P2. So cikgu susun P2 is P1 V1 over V2. Okay, so tengok kat sini. So 1 kali 10 kuasa 5 pascal, tak ada masalah. Okay, lepas tu darab dengan V1. V1 tadi 40 cm³, 10 cm³. Kita tak nak pakai dah sentimeter tu, potong. So that's why tak payah tukar. Okay, so secara logiknya 1 darab 40, 10 darab dengan pressure dia mesti lagi tinggi. So pressure dia jadi 4. 4 darab 10 kuasa 5 lah. Okay, sebab hasil darab dia maksudnya 1 kali 10 kuasa 5 darab 40. Mesti sama dengan, maksudnya macam ni. Okay,
So yang contohnya 1 kali 10 kuasa 5 tadi darab dengan 40, dia kena sama dengan tak tahu darab dengan 10. So bahasa mudahnya belakangan pun mesti nilai dia 4 juga. Mesti ada 4 juga. Okay, 4 darab 1 dengan berapa darab 10? Mesti nilai dia ada 4 juga. So jawapan dia adalah A. Matematik dia korang boleh buat algebra lah. Okay, matematik dia korang boleh buat algebra. Alright. So ni latent heat, kita pergi lagi bawah. Sekejap ada lagi ke gas law lah? Aku dah tak ada. Oh ni the gas law. Okay, ni gas law. Okay, ni gas law. So diagram show a peel egg placed on the top of conical flask. Sebiji telur diletakkan, dikupas, dah kena kupas, bukan dengan kulit dia, dah kupas dah. Telur rebus tu letakkan atas kelalang yang ada lilin menyala. Okay, lilin menyala. Lepas tu dia biar, nanti telur tu boleh masuk. Kenapa? Right. Yang penting kena faham, gas dia dekat mana? Gas dia dekat dalam ni. Okay, gas dekat dalam ni. Trap air dalam conical flask. Air dalam conical flask. Bukan air dalam telur. Telur tu dah tak ada air dah. Okay, telur tak ada udara dah. Okay, sekarang ni bila dia panaskan, and then nanti apa? Telur tu boleh ditolak masuk. Kenapa? Okay. So kalau sebab kita banding pressure dia tinggi. Mana pressure tinggi? Kat mana? Dekat bila air tu pressure tinggi, setelur tu boleh masuk ke dalam. The pressure outside of the conical flask is stronger than the one inside the flask. Okay. Dia macam ni. Kita tengok api. Api, ini ada api. 14.2 tak ada api. Maksudnya kalau kita banding temperature, the first one, temperature dia high. Second one, temperature dia low. Sebab api dah tak ada. Okay, based on Gay-Lussac's law, if you have lower temperature, pressure will be low. Higher temperature, pressure will be high. So gambar pertama, telur ni tak boleh masuk. Mula-mula ni telur ni tak boleh masuk sebab, okay, telur tu tak boleh masuk sebab dalam ni ada high pressure. Okay, cuma bila telur tu tutup, apa jadi dekat oksigen yang nak masuk? Lama-lama, sebab pembakaran, bila kita cerita pembakaran, pembakaran perlukan oksigen, kimia dia. So bila telur tu dah tutup, lama-lama oksigen yang dalam bekas tu dah digunakan, and oksigen dah habis. So pembakaran stop. So bila pembakaran stop, temperature dia low, so pressure dia akan drop. So bila pressure kat dalam ni drop, pressure kat luar, ini korang akan belajar tahun depan, atmospheric pressure, tekanan dari luar akan tolaklah tekanan dari luar tinggi, dalam rendah, dia tolak telur tu masuk. Tapi dia hanya boleh tolak sebab dekat dalam tu pressure dia low. Okay, gambar pertama dia atmospheric tak boleh nak tolak telur sebab dekat dalam ada higher temperature. Lama-lama O2 habis. Yes. So persoalan dia is, dia tanya which pair explain the situation? Okay, pressure dekat dalam dengan suhu kat dalam. Pressure dekat dalam dengan suhu kat dalam. So pertama, api dah terpadam, so suhu kat dalam akan turun. And secara Gay-Lussac's law punya hukum, kalau temperature dia turun, and surely pressure dia turun. Bila kita kata law, maknanya memang gitu. So if you have lower temperature, you have low pressure. So jawapan dia C. Right? Jawapan dia C. Begitulah dia punya kisahnya. Okay. Macam itulah gas law. Right? Sekejap, tengok paper 2 sikit. Okay, setakat ni okay tak? Clear tak? Untuk gas law.
Satu je. Eh, so sekarang ni kira korang ada still ada kelas online sekolah ke? Sebab yang sekolah, sekolah just tutup daripada ni kan. Okay, ada. So dah, dah start ke? Hari ni dah start dah? Siapa yang hari ni dah start dah kelas online? Memang berdedikasi lah cikgu korang. Ke belum lagi? Memang ada dari awal-awal PKP. Oh, oh yelah. Kita korang, kita Selangor kan. Awal-awal PKP hari tu dah ada dah. Yang negeri lain lah. Tadi ada yang dari Kelantan lah, baru nak ni. Baru nak apa tu? Baru nak ni lah, baru nak biasakan. Okay, ni contoh. Ni kertas 2. Kertas 2 ni subjektif. Okay, so kat sini kita baca soalan dulu lah sebab graf dia kat bawah. Dia ada graf of pressure against temperature. Okay, sekali lagi korang tengok kat situ. Which law? Which law? Pressure, temperature. Pressure, temperature. Which law? Okay, hukum apa? Gay-Lussac. Kau tengok tadi soalan kira-kira kat atas SPM, dua soalan tu Gay-Lussac law. Satu je soalan Boyce law. Soalan Charles law korang tak jumpa langsung. Ha, tu SPM punya pasir. So kat sini paper tu dia mula dengan Gay-Lussac law. Right. So ni dia punya graf. Teng-teng. Pressure, temperature. Tapi tengok temperature dia pakai unit apa. Tengok temperature dia pakai unit apa. Celsius. Celsius. So kalau Celsius, dia potong dekat mana tu? X tu berapa nilai dia? -273. -273 degree Celsius. So ini dipanggil absolute zero. Sifar mutlak. Suhu sifar mutlak. Sebab suhu sifar mutlak tu absolute zero. Bermaksud -273 tu bersamaan dengan 0 Kelvin. Waktu tu kalau kita kita faham graf, maknanya dekat sini nilai nilai X tu -273, pressure dia tak ada. Pressure dia kosong. So gas tu tak boleh gerak. Dah tak gerak lah. Dah tak ada tenaga dah. Okay, tak ada kinetic energy, dia tak gerak dah. Dia tak boleh nak gerak dah. Okay. So complete the following sentence. Temperature is, ni awal-awal cikgu terang hari tu. Ni ada dua maksud ni. Degree of hotness, temperature. A form of energy, maksud apa? Heat. Okay, heat. So a form of energy, energy joule. Okay, satu markah. Dia ada empat markah. So based on the diagram, what happened to the pressure when temperature decrease? Apa jadi dekat pressure bila temperature dia decrease? Okay, hubungan dia directly proportional. So when temperature decrease, pressure decrease. Tekanan pun ikut berkurang. Okay, tekanan berkurang. Apa lagi eh? Okay, lepas tu name the temperature at point X. Apa nama suhu? Suhu sifar mutlak. Salah idea pula. Multak pula. Mutlak. Ataupun suhu tu dipanggil absolute temperature. Absolute zero. Okay. Suhu sifar mutlak. Okay. So dia tanya, what happened to the motion of gas? Apa jadi gerakan gas kalau dekat X tu, dekat sifar mutlak tu apa jadi? So what happened to the gas? Gas does not move lah. Motionless. Motionless, okay. Gas does not move. Gas in stationary. No movement. Itu semua-semua boleh terima tu. No movement. Tak bergerak. Tak nak gerak. Okay. Gas tidak akan bergerak lagi. Terpulang lah. Janji ayat dia berkait. Ha. Okay.
Okay, gas tidak mahu bergerak lagi. Gas tidak akan bergerak lagi. Tiada pergerakan gas. Yang salah, tiada gas je. Okay. Gas dah macam beku lah, macam tak gerak. Okay, dia bukan beku. Beku tu jadi pepejal. Dia tak ada dah. Dia tak ada gas. Dia tak ada pergerakan. Okay, dah tak bergerak. Okay, so yang ni, ni specific heat capacity. Sekejap, cari lagi gas log, gas log, gas log. Ah, ada gas log. Okay. 2011, tanya lagi gas log. Tapi kita tahu which law. Sama juga. Bila gas law, which law. So dekat sini, dia kata diagram show 5.1, 5.2, trap air in two identical flask, heat with different quantity of heat, berlainan haba, berlainan haba, dia panaskan. Both stove are turned off after 10 minutes. So dia gunakan api. Okay, Emilia Charles. Relax dulu, relax dulu. Tak nampak lagi gambar. Gambar macam ni. Charles ke gay do sex law? Ni Charles ke gay do sex? Ya ke Charles? Tengok balik, tengok balik. Gay do sex. Ni gay do sex. Sebab dia pakai kelalang bulat tu. Kalau Charles, dia akan pakai tube. Okay. Capillary tube. Dengan ada sulfuric acid, tu baru Charles. Kalau ada ni dipanggil, yang bulat ni dipanggil round bottom flask. Okay, kelalang dasar bulat, round bottom flask. So kalau korang nampak round bottom flask macam ni, ini adalah Gay-Lussac's law. Okay, so apa yang gambar pertama, tengok dulu gambar pertama. Gambar pertama, Bowden gauge dia rendah. And then dia punya dapur ni dia pakai tengah-tengah. Tak minimum, tak maksimum. So tu dia punya pressure. Okay, dekat sini dia punya pressure. Okay, kita tengok gambar nombor dua. Gambar nombor dua. Ini gambar nombor dua. So gambar nombor dua, dia buka habis. Dapur tu dibuka habis. Maknanya heat yang dibagi banyak, temperature dia banyak. And pressure dia tinggi, because this is the relationship lah. Higher temperature, higher pressure, directly proportional, Gay-Lussac's law. Okay, so ni bacaan temperature dia. Temperature tengok dekat thermometer, bukan tengok dekat stove. Okay, temperature tengok dekat thermometer. Stove tu hanya supply heat. Bila dia buka maximum, more heat, more temperature. So state the physical quantity measured by Bowden gauge, Bowden gauge. Apa quantity yang diukur oleh tolok Bowden? Apa jawapan dia? Okay, Bowden gauge tu ukur apa? Tolok Bowden tu ukur apa? Pressure. Pressure dia tak berapa tepat. Gas pressure. Okay, gas pressure. Okay, KPA. KPA tu unit. KPA tu unit dia, kilo pascal. Ni unit, unit untuk pressure. Okay, dia ukur apa? Dia ukur gas pressure. Jangan buat pressure sebab pressure dia ada water pressure, dia ada apa lagi, atmospheric pressure. So kalau yang ni ukur gas pressure. Okay, kena penuh. Tekanan gas, tekanan je salah. Tekanan gas, tekanan gas baru betul. Okay, so buat comparison. Ingat eh, gambar pertama suhu rendah, pressure rendah. Gambar kedua suhu tinggi, pressure tinggi. Okay, compare the reading of Bowden ni. Korang boleh pakai simbol je, 5.1 less than 5.2. Compare reading of thermometer pun, sebab 5.2 pakai api besar. So 5.1 less than 5.2. Nak terbalik pun boleh. Kalau korang buat terbalik pun tak ada masalah. 5.2 bigger than 5.1. Betul juga. Tak ada masalah. Vice besar. Ni dia terima. Okay, boleh pakai simbol. And then relationship between heat supply and temperature. Apa hubungan heat supply dengan suhu? Haba yang dibekalkan dengan suhu. Apa hubungan dia?
directly proportional. Jangan buat directly proportional. Kalau hubungan, cara jawab dia hipotesis. Macam mana korang jawab hipotesis? So the higher the heat supply, the higher the temperature. Ah, yang tu betul. Okay, dia kena pakai semakin-semakin. Semakin tinggi haba yang dibekalkan, semakin tinggi suhu. The higher the heat being supplied, the higher the temperature. Sebab apa tak boleh pakai directly proportional? Okay, directly proportional ke, inversely proportional ke, korang hanya boleh pakai kalau ada graf. Okay, ada graf yang tunjuk dia directly proportional, ada graf yang tunjuk dia inversely proportional, baru boleh cakap. Contoh macam yang kita tengok soalan awal-awal tadi, yang pressure dengan temperature degree Celsius. Yang tu kita boleh kata directly proportional. Sebab ada graf yang menunjukkan dia directly proportional. Kalau yang ni, relationship pakai ayat hipotesis. Tu teknik menjawab dia. Okay, pakai ayat hipotesis. So ni pakai semakin lah. The higher the heat supply. Heat supply. The higher the temperature. Okay, semakin tinggi haba dibekalkan, semakin tinggi suhu. Alright. Okay, lepas tu dia tanya pula, relationship between pressure of air and temperature. Apa hubungan tekanan udara dengan suhu? Okay, yang ini kita ubah mana dulu. Tu penting tu. Kita ubah mana dan apa yang berlaku. Susunan kena betul. So kita nak buat semakin apa dulu? Semakin tinggi temperature dulu. Semakin tinggi temperature dulu. Semakin tinggi suhu. Baru efek kepada pressure. Semakin tinggi suhu, semakin tinggi tekanan. Kita tak boleh tulis yang apa yang berlaku dulu. Kita kena tulis apa yang kita buat supaya benda tu berlaku. So semakin tinggi suhu, semakin tinggi tekanan. Maknanya the higher the temperature, the higher the pressure. Okay, the higher the temperature, the higher the pressure. Okay, dapatlah kat sini. Higher temperature, higher pressure, satu markah. Lepas tu yang tadi temperature dengan heat, satu markah, dua. Okay, lepas tu korang punya compare reading tadi. Satu markah, dua markah, tiga, empat. Okay, ukur apa? Lima, dah dapat lima dah. Okay, dah dapat lima markah kat situ. Kalau soalan nombor lima, dia lapan markah. Jadi ada lagi soalan yang belum jawab. Okay, kita tengok soalan apa yang belum jawab. This one. Okay, lagi tiga markah. Okay, yang pertama, name the law involved. Kita ambil D terus, D dulu. Namakan hukum yang terlibat. When the air volume is constant. Apakah nama hukum apabila isi padu dimalarkan? Maknanya ini adalah Gay-Lussac's law. Okay, tulis kena betul nama orang. Gay-Lussac. Okay, A-C-S law. Hukum Gay-Lussac's. Kena penuh. Tak boleh separuh-separuh. Hukum Gay tak boleh. Dia mesti hukum Gay-Lussac's. Okay, hukum Gay-Lussac's. Alright. Okay, yang kita nak cerita dua markah yang kat sini. Berdasarkan teori kinetik, terangkan sebab bagi jawapan 5B4. Kenapa kita kata dia berkadar terus? Okay. Yang ni sebenarnya ada jawapan dalam buku teks korang. Okay, dia macam ni. Right, cikgu tulis kat sini. Okay. When temperature increase, okay, the kinetic energy of air increase.
ataupun pakai gas lah. Of gas or air increase. Okay. Apabila suhu bertambah, tenaga kinetik gas ataupun udara bertambah. So tenaga kinetik masuk pergerakan tau. So bila benda bergerak baru ada kinetik. Dah tak bergerak, stop, tak ada tenaga kinetik. Okay. So nombor dua apa jadi? Okay. The collision between gas particle increase, thus increase the pressure. Okay. Pelanggaran antara zarah gas ataupun udara bertambah, ini meningkatkan tekanan. Gitu. Right, tu teori kinetik zarah. Alright, gitulah kisah dia. Okay, clear tak? Ha, tapi korang nampak banyak soalan yang kita jawab semua gay lu sex. Ha. So salin dulu supaya ni, beritahu cikgu kalau dah salin begitu. Okay. Ni teori kinetik dia. Ini untuk ini untuk gear lusak lah. Eh jap, ada satu perkaraan tertinggal. As the volume constant. Ya Allah. Okay, as the volume constant, thus it will increase the pressure. Okay. Apabila isi padu dimalarkan, ini akan meningkatkan tekanan. Ha, yes tu. Right? Itu dia punya ni. Okay. So, ni bahasa Melayu dia. Bahasa Inggeris dia. Sekejap. Cikgu letak bahasa Melayu, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Inggeris. So, okay, bahasa Melayu, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Inggeris. Okay. Hmm. Okay, so kalau untuk kalau untuk Charles, korang tukar ayat dekat sini. Okay, kalau untuk Charles, ayat dia ubah kat sini. S pressure constant, thus it will increase volume. Okay. Apabila tekanan dimalarkan, ini akan meningkatkan isi padu. Right? So yang warna hijau tu kalau Charles. Yang warna hijau tu kalau Charles. Dapat eh? Itu gay dengan Charles. Apa satu lagi? Boy. Kalau boy macam ni pula. Kalau boy macam ni boy. Okay. Kalau boy's law, dia tak ada suhu. Suhu dia malar. So bila suhu dia malar, bermaksud tenaga kinetik dia tak ubah tau. Tu korang kena faham dulu. Kinetic energy change when temperature is changing. Tenaga kinetik berubah kalau suhu berubah. Tapi boil, suhu malah.
Okay. So macam mana nak buat secara teori kinetik dia? Okay. So kalau boil, dia macam ni. Sekejap, mana ke dia? Okay, boil. Cerita dia, sebab dia tukar volume. Ingat eh, volume dengan pressure. Okay. Apabila isi padu berkurang, okay, maknanya kawasan dia dah sempit. So, perlanggaran antara zarah meningkat. Dia pendek sikit. Ini meningkatkan tekanan. So as volume decrease, the collision between air or gas increase. This increase the pressure. Okay, dia pendek sikit. Sebab kat sini tak payah tulis tenaga kinetik. Okay, tak perlu tulis tenaga kinetik. Alright. Nampak eh? Tiga-tiga. So yang cikgu tulis ni adalah kinetik teori melibatkan gas law. Kinetik teori melibatkan gas law. So salin dulu. Tiga-tiga tu korang salin dulu. The beza dia adalah kalau Gay dengan Charles, dia ada temperature. So the temperature affect kinetic energy. Okay, tapi kalau boil, temperature is constant. So kinetic energy tak wujud kat situ. So cuma bila korang sempitkan, ruang dah sempit, volume dah berkurang. So ruang dah sempit, gas akan makin kerap berlanggar. Sebab dia ada ruang yang sempit. Macam cerita kat tadi lah. Kalau korang ada 5 orang duduk satu rumah, so possibility nak berlanggar tu kurang. Tapi cuba 5 orang duduk dalam toilet. Semua 5 orang duduk dalam toilet. Korang gerak sikit berlanggar, korang gerak sikit berlanggar, berselisih. Tapi kalau besar tak. Jadi untuk boils, when the volume is decreased, so rate of collision tu secara automatiknya bertambah. Tapi kalau Gay dengan Charles tadi, dia bertambah sebab tenaga dia dah bertambah. So tenaga dia bertambah, maksud dia akan kerap berjalan, dia akan kerap berlanggar dengan yang lain. Okay, because dia ada banyak tenaga. So there's a difference between Gay, Charles and Boyle. Alright. Clear tak? Yeah. Okay. So habis le gas law. Dia akan tanya tu lah. Yang ni tak ada. Okay. Right. So kat sini dah nak maghrib. Boleh ke kalau kita stop dulu? Untuk hari ni? Boleh ke? Okay. So settle lah untuk gas law. Ni latent heat. Ni specific heat. Ada giga gas law. Yo, Bowden gauge tu sebutan dia Bowden gauge je. Bowden gauge. Dah check Bowden gauge. Kat Google. Okey, Bowden gauge lah. Google kata Bowden gauge, kita percaya Google. Google kan rujukan utama zaman sekarang. Benda lain tak betul lah. Yang betul Google je. Betul. Aduh. Okey. Kalau zaman cikgu dulu, mana ada Google. Dulu kalau cikgu nak belajar English, baca paper, tak tahu maksud, check kamus, tulis balik, beli kamus tebal tu, buka, semak. Sekarang dah senang lah. Tak tahu maksud, letak je dekat Google, siap boleh keluar cara sebutan lagi. Kalau dulu kamus dia tulis tau cara sebutan, masalahnya entah betul tak tidak lah, sebab kamus kan bukan yang dia boleh bercakap. Waktu cikgu sekolah rendah, darjah 6, dah ada satu macam alat orang jual. Masukkan perkataan bahasa Inggeris, akan ada orang sebut. Dia keluar juga, maksud-maksud tu dia keluar. Tapi waktu tu bukan Google, dia memang dictionary tapi digital. Okay, tapi tak ramai lah orang beli benda tu. Orang still pakai dictionary. Tapi sekarang senang dah. Apa-apa je Google. Tak jumpa je Google. Tak tahu nak masak, Google. Resepi keluar macam-macam ada. Dulu nak beli, kalau nak masak, beli buku resepi. Sekarang dah tak payah dah, Google ni. Komik pun dulu kena beli, sekarang pun komik boleh tengok dekat internet je. So zaman dah berubah lah.
Cikgu ada lagi cikgu punya collection komik waktu kecil-kecil lah, ada lagi kat rumah. Dulu feel lah baca komik buka kan. Korang sekarang baca komik dah tak buka-buka lah. Banyak tengok dekat. Ya, komik online. Online. Apa? One Piece. Tengok One Piece pun online je. Tak beli lah. Zaman dah lain dah. Cikgu dulu tengok Dragon Ball tak? Dragon Ball. Korang ada tahu kot Dragon Ball kan? Cikgu dulu ada collection dia sampai 43. The last book. Ada. Beli dulu. Satu tu RM4. Kumpul duit makan tau seminggu. Kumpul 50 sen. Beli RM4. Dua sen RM4 sini. Satu buku komik tu. Dragon Ball, Yu-Gi-Oh, adalah beberapa. Tapi cikgu yang kumpul tu Dragon Ball je lah. Okay. So itu saja untuk petang ni. Kita jumpa next class. Next class tak tahu lah. Next class tu next week ke? Next 2 week ke? So dah tinggal lagi 2 bab lah. Tinggal lagi 2 bab untuk kita habiskan. Okay, so tu je untuk petang ni. Okay, selamat berehat korang. Hati-hati, jangan selalu sangat keluar COVID-COVID ni. Semoga korang semua sihat. Okay, kita semua sihat. Okay, itu saja. Assalamualaikum. Selamat petang. Bye-bye. See you. See you. Assalamualaikum. Sama-sama. Thank you, cikgu. Welcome. Dapat ke Amelia tadi? Faham ke? Faham. Alhamdulillah. Okay. Bye.